Oke, apa dia? Ikutlah saya apa-apa pun. Kalau dapat dia ambil dia. Lantaklah dia. Lantaklah lepas tu tulis, tulis tu cancel sudah. Tulis tarikh bila. Kita peganlah. Okey. Dah 2 3 hari tak merekodkan apa tu video kat kedai ni. So hari ni kita merekodlah. Ni tengah scan virus daripada satu apa tu? Laptop hard disk dia. Tengoklah ni. Ha. Oh yo. Itu virus reality je dia. Ini drive apa tu? Drive ada 32, ada dua drive ni, drive C yang ni drive D. Ini dia pasal pakai yang external tu, external sini sambungan. Tu adalah 200 lebih tengah counting tu. Yang ni pun tengok. Banyak virus.